Baik, salam sejahtera dan selamat pagi diucapkan kepada kelas 4 Rajin SMK Limbanak. Oke, dan pada hari ini kita akan masuk satu lagi bab yang baru ya. Oke, yaitu bab 6 di bawah ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Oke, so pada hari ini kita akan masuk standard pembelajaran yang pertama, yaitu mewakili situasi dalam bentuk ketaksamaan linear. Di bawah pembelajaran ini nanti kita akan lihat bagaimanakah suatu situasi boleh diwakilkan dalam bentuk ketaksamaan linear. Oke. Untuk itu, cikgu mohon kamu semua keluarkan buku teks dan buka muka surat 156 sekarang. Cikgu berikan sedikit masa ya. Baik, cikgu harap semua telah buka buku teks muka surat 156. Okey, dan kita cuba perhatikan situasi yang telah diberikan kepada kita. Okey, di sini diberikan satu gambar raja ya terowong dan di luar dia ada satu signboard dia tulis sana had ketinggian terowong. Okey, dan di kiri kanan tu bulatan warna merah itu kalau kamu perhatikan betul-betul dia ada tulis 4.75 meter. Okey. Okey, jadi raja satu menunjukkan tanda amaran ketinggian yang biasa dilihat di jalan raya atau lebuh raya. Tanda amaran ini diletakkan pada terowong. So, berapakah ketinggian maksimum kendaraan yang boleh melalui terowong tersebut? Okey, baik. Sebenarnya papan tanda ini bukan sahaja di terowong. Okey, kalau kamu pergi ke Imago Mall ataupun di Surya Sabah ataupun di Karamunsing, Oceanus, sebelum kamu naik ke parking itu dia mesti ada satu papan tanda. Okey, yang sedemikianlah dia bagi tahu kendaraan berapa ketinggian sahaja boleh masuk. Kenapa? Baik. Sekiranya kendaraan yang melebihi ketinggian tersebut, okey, bila dia naik atas mau cuba cari parking, dia akan melanggar segala-gala yang ada di atas. Okey, sebab kereta dia terlalu tinggi. Okey, contoh dia lampu, okey, ada petunjuk arah, semua itu dia akan langgar-langgar itu. Sebab itu pentingnya ada papan tanda sedemikian di semua shopping center maupun di terowong lah, agar kendaraan yang masuk ke kawasan itu dia tidak langgar di atasnya. Okey, baik. Jadi sekarang kita akan lihat macam manakah kita mau tukarkan situasi ini dalam ayat matematik dalam konteks yang kita belajar pada hari ini, yaitu ketaksamaan lah. Okey, baik. Apabila disebut ketaksamaan, okey, sebelum itu kendaraan tidak boleh melebihi ketinggian 4.75 meter lah daripada gambar raja ini kita nampakkan. Okey, kalau kendaraannya lebih daripada ketinggian ini, kalau kamu tengok selalu di YouTube di mana-mana dia akan langgar lah tu ke terowong tu, yang lori-lori tinggi itu kan. Okey, so tidak boleh ya. Baik, kita coba perhatikan bagaimanakah cara untuk kita membuat mau tulis situasi ini dalam bentuk ketaksamaan. Bila kita sebut ketaksamaan, kita sinonim dengan perkataan persamaan, betul? Okey, baik. Persamaan ini dengan ketaksamaan beza dia. Okey, kalau suatu persamaan yang biasa yang kamu pernah nampak ialah contoh dia y tambah x, dia mesti ada tanda sama dengan apa? Apa sajalah. Okey, ataupun x kuasa 2 tambah y sama dengan 4. Contoh dia. Okey, kalau kamu perhatikan di sini dia mesti ada tanda sama dengan. Itu dipanggil sebagai persamaan. Tapi pada hari ini kita tidak bincangkan tentang persamaan, kita bincangkan tentang ketaksamaan. Apakah bezanya ketaksamaan dengan persamaan? Baik, sebenarnya perbezaan dia ni adalah dia punya tata tanda itu siapa? Tanda apa? Tanda yang ini. Okey, kalau ketaksamaan kita tidak guna yang ini, kita guna apa? Okey, coba kita perhatikan. Ini dia. Okey. Inilah tanda-tanda yang kita kena gunakan dalam ketaksamaan. Kalau kamu masih ingat, sebenarnya kamu sudah belajar, sewaktu di menengah rendah. Okey, jadi ada 4 di sana yang kita akan guna. Okey, yang tanda pertama ini. Okey, tanda ini mewakili lebih besar daripada. Okey, sementara yang ini pula kurang daripada. Yang ketiga, dia lebih besar daripada atau sama dengan.
Oke, dan yang keempat adalah kurang daripada atau sama dengan. Oke, itu tata tandanya. Baik, jadi dalam situasi ini, oke, had ketinggian ya kendaraan tidak boleh melebihi ketinggian 4.75. Macam mana kita mau tukar ini dalam bentuk ketaksamaan? Oke. Apa yang kita perlu buat pertama sekali ya? Oke, kita kena tentukan dahulu apakah dia punya pemboleh ubah dan apakah dia punya pemalar. Oke, pemboleh ubah dan pemalar. Baik, di sini kita katakan ketinggian kendaraan itu adalah X, yang mana X ini adalah dia punya pemboleh ubah. Oke, pemboleh ubah. Pemboleh ubah ni biasanya dia boleh jadi benda-benda hidup. Oke, contoh dia binatang lah. Oke, kambing kah, kucing kah, kerbau kah, lembu kah. Oke, dan untuk pemalar pula, dia boleh jadi duit kah dalam bentuk nombor. Semuanya dalam bentuk nombor. Oke. Jadi di sini untuk case situasi ini kendaraan satu benda lah bani kan. Oke. Dia ialah merupakan satu pemboleh ubah dan kita wakilkan pemboleh ubah itu dengan X. Ini adalah pemboleh ubah. Oke. Baik, jadi apakah pula pemalar? Pemalar adalah dalam bentuk nombor. Oke. Ya, ini adalah nomor dia. Oke. Jadi dia boleh jadi dalam bentuk duit, RM50, RM10, RM4,5 dan sebagainya. Oke, ataupun bilangan 4 biji, 8 biji begitu. Oke. Baik. Kita akan teruskan. Jadi macam manakah cara untuk kita tulis dalam ketaksamaan ini? Dalam case ini, okay, kita katakan X ialah ketinggian kendaraan, maka ketaksamaannya kita tulislah X. Oke. Oke, dalam situasi ini dia cakap tidak boleh melebihi. Oke, apa yang kita akan buat? Kita akan gunakan salah satu daripada 4 tata tanda di sini. Oke, mana satu yang kamu rasa? Oke, ketinggian tidak boleh melebihi 4.75. Sudah tentu kita akan gunakan yang inilah. Tidak boleh lebih dari 4.75. Maka dia akan jadi X tidak boleh lebih daripada pemalarnya yaitu 4.75. Oke. Inilah ketaksamaan yang kita buat. Seterusnya kita akan pergi kepada contoh yang lain. Oke, kita akan lihat pula contoh yang lain. Di sini ada satu tata tanda 90 km per J. Kamu pernah nampak kan? Ya, di mana-mana jalan raya, highway itu mesti kamu pernah nampak. Apakah maksudnya? Oke, maksud dia adalah had laju kendaraan di sini di laluan jalan raya ini adalah 90 km per jam. Oke, yaitu kamu tidak boleh drive lebih daripada kelajuan 90 km per jam. 90 km per jam ni kalau kamu tengok di meter, di bawah steering tu kan ada meter kan. Tu kalau dia mencecah 90, kalau kamu jumpa sign ini kamu tidak boleh lebih. Kalau kamu lebih, kalau ada polis di sekitar sana, kamu akan kena saman lah. Oke. So itu dia punya maksud. Oke, dan di sini laju dia kita anggap dia sebagai pemboleh ubah lah. Kita kena cari dulu. Awal-awal dapat soalan, kita kena tentukan. Laju itu sebagai pemboleh ubah untuk case inilah. Kita kena tentukan dahulu. Dan apakah dia punya pemalar? Pemalar dia ialah 90 km per jam kan? Iaitu nombor. Oke, pemalar biasanya wujud dalam bentuk nombor. Oke, baik. Jadi, bagaimanakah cara untuk kita tukarkan yang ini dalam bentuk ketaksamaan? Oke. Kita katakan Y adalah sama dengan laju lah. Oke, yaitu dia punya pemboleh ubah ya. Oke, maka kalau kamu masih ingat tata tanda tadi, oke, mana satukah yang kita akan guna? Oke, caranya pertama sekali seperti yang telah cikgu tunjukkan tadi, Y, kita mulakan dengan Y. Mana satu tanda kita guna? Yang pertama, kedua, ketiga, ataupun keempat? Oke, baik. Kita kena kaji sesuatu ya. 90 km had laju. Okay. Dia cakap sampai 90 km dan tidak boleh lebih. Okay. Jadi arti dia, kalau dia drive 90 km per jam, okay, dia masih lagi okay. Cuma dia tidak boleh lebih.
Oke, jadi kalau kita guna yang ini, oke, sebelum itu kita tulis y. Kalau kita guna tidak boleh lebih, yaitu kurang daripada lah kan, sama ada ini ataupun yang ini. Kalau kita tulis begini, kurang daripada 90, arti dia, kalau dia sampai 90, terus dia kena saman. Oke, tapi sebenarnya tidaklah. Kalau dalam situasi ini, dalam 90 km sejam, masih lagi selamat, tidak akan disaman lah. Jadi, arti dia tanda ini tidak boleh digunakan lah. Oke, tanda ini tidak boleh digunakan. Oke, jadi apakah tanda yang betul yang kita boleh guna? Oke, mana satu yang kamu rasa? Kita ada dua option saya di sana kan? Oke, jadi sudah tentu y kurang atau sama dengan. Kalau kita pilih kurang atau sama dengan 90, arti dia masih lagi 90 km sejam tu dia tidak akan disaman. 90 itu adalah termasuk. Maka inilah dia punya jawapan. Oke, yang ini. Ini adalah syarat pernyataan pertandingan badminton. Oke, jadi dia bagi tahu di sana kategori dia kalau lelaki satu, had umur dia adalah 40 dan ke atas. Oke, kalau lelaki dua, kategori dia adalah 39 tahun dan ke bawah. Manakala untuk kategori P1, perempuan 1, 40 dan ke atas, dan P2 pula sama juga 39 tahun ke bawah. Oke, so yang ini macam mana kamu wakilkan dia dalam bentuk ketaksamaan? Baik, untuk case yang pertama ini, oke, apakah dia punya pemboleh ubah di sini? Kalau umur yang kita cerita, memanglah umurlah dia punya pemboleh ubah. Maka katakan umur adalah sama dengan U, pemboleh ubah, kita wakilkan dia. Dan apakah dia punya pemalar? Pemalar ini adalah dalam bentuk nombor, kan? Nombor, yaitu kalau di sini sudah tentu, yang kamu nampak itulah dia punya umur tuh 40, 39, 40, 39. Itu semua adalah nombor ataupun pemalar. Oke, jadi bagaimanakah cara untuk kita menulis yang ini? Kita tulis dahulu untuk yang pertama nih U, umur. Oke, dia mesti dimulakan dengan pemboleh ubah lah. U, umur dia 40 tahun dan ke atas. Mana satu simbol? Kalau dan. Oke, mana satu tuh yang ada kaitan dengan dan ke atas? Tidak 40 tahun pun boleh lagi dia ikutkan. Jadi, mesti umur lebih besar atau sama dengan. Kenapa atau sama dengan? Sebab 40 tahun pun dia boleh join masih. Nih, 40 dan ke atas. Oke, so umur lebih besar atau sama dengan 40. Oke, baik. Yang kedua ini macam mana? Oke, kita tulis umur ke bawah kan. Kalau ke bawah, kita ambil lebih kecil daripada atau lebih kurang daripada lah. Sama ada tanda ini ataupun yang ini. Mana satu kita pilih? Baik. Kita pilih yang pertama, oke, yaitu kurang dari, bolehkah saya tulis 39 di sini? Umur kurang dari 39. Kalau umur yang kurang daripada 39, arti dia mereka yang berumur 39 tahun tidak dibenarkan. Oke, tidak dibenarkan. Oke, so dia cakap 39 tahun ke bawah. Baik, maka jawapan dia adalah betul. Inilah nih. Oke. Tapi kalau dia tulis 39 tahun dan ke bawah, barulah jawapan dia akan jadi U lebih kecil atau sama dengan 39. Oke. Maksud dia nih, mereka yang 39 tahun ini tidak dibenarkan ikut. Berarti dia mula umur berapa? 38 tahun dan ke bawah. Oke? 38 tahun dan ke bawah. Ini situasi dia. Kenapa 39 tidak dinyatakan? Oke. Sebab dia tidak ada perkataan dan. Oke? Kalau dia 39 tahun ke bawah, berarti dia di bawah 39 lah. Gitu. Oke. Yang ini pun sama. U lebih besar atau sama dengan 40. Dan yang ini pun sama, U lebih kecil daripada 39. Oke, maka itulah dia punya penjelasan. Ini kamu sudah belajar waktu menengah rendah dahulu.
Oke, jadi kesimpulan dia di sini dalam suatu ketaksamaan itu, oke, kalau kita perhatikan, dia mesti ada pemboleh ubah dan dia mesti mau ada pemalar. Kita tulis dan E-nya dihubungkan oleh simbol-simbol inilah. Oke, ini simbol semua nih. Nampak? Oke. Baik. Seterusnya kita balik kepada buku teks di contoh yang pertama. Oke, contoh yang pertama. Coba kamu perhatikan. Oke. Dalam contoh ini, Taufik ingin membeli beberapa buah buku rujukan dan buku latihan semasa pameran buku diadakan. Oke. Jadi Taufik mendapati harga sebuah buku rujukan. Oke, sampai di sini kamu baca saja. Oke. Kamu boleh tahu sudah apakah dia punya pemboleh ubah. Di sini pemboleh ubah dia ialah buku. Dan kalau kita perhatikan ada dua pemboleh ubah yang diberikan di sini. Yaitu buku rujukan dan juga buku latihan. Ingat pemboleh ubah ini adalah benda. Oke, dia boleh jadi kereta, kendaraan, buku latihan, ataupun barang-barang lah. Apa-apa sahaja yang barang. Oke, baik. Pertama sekali apa yang kita kena buat di sini ialah kita kena tulis dahulu pemboleh ubah ini dengan suatu wakil anu. Contoh dia kita boleh wakilkan yang ini dengan huruf X untuk buku rujukan sebab dia merupakan pemboleh ubah kan. Dan Y untuk buku latihan. Oke, itu langkah yang pertama. Kemudian, kita teruskan baca. Oke, dia cakap Taufik mendapati harga buku rujukan ialah Rp14 dan harga sebuah buku latihan ialah Rp9. Oke, jadi kalau kamu tengok harga ini sebenarnya adalah dia punya pemalar lah. Rp14 untuk buku rujukan dan Rp9 untuk buku latihan. Oke, baik. Bagaimanakah cara untuk kita mau tulis ini dalam bentuk ketaksamaan? Oke, di sini dia ada bagi tahu yang terakhir, amount maksimum yang boleh dibelanjakan oleh Taufik ialah Rm100. Oke, macam mana cara untuk kita mau tulis dalam ketaksamaan ini kalau ada dua pemboleh ubah dan ada dua pemalar? Oke, kalau kamu tengok di sini dalam suatu persamaan, ini dia, kita tulis X ini adalah pemboleh ubah, Y ini adalah pemboleh ubah. Dan E ini adalah dia punya pemalar, harga dia. Jadi harga kita tulis di hadapan dia punya pemalar. Pemboleh ubah. Oke, harga. Kemudian di sini jenis buku. Harga, jenis buku. Baik, jadi yang C ini ialah apa? C ini adalah, kalau kamu tengok di ayat terakhir itu, ada dia bagi itu. Oke, dia punya jawaban di sana. Dalam case ini ialah 100 lah. Oke, macam mana dengan tanda ini? Oke, disebabkan ini adalah tanda sama dengan yang merupakan satu persamaan. Nah, jadi kita kena tukar kepada tanda yang kita telah pelajari tadi. Oke, sama ada 4 tanda, mana-mana satu yang sesuai lah. Oke, baik. Arti dia kita rujuk sahaja ini sebagai panduan. Oke, kecuali tata tanda sama dengan ini ya. Oke, baik. Oke, coba kita perhatikan. Jadi, bagaimana cara kita mau tulis nih? Oke. Di sini, E ini adalah pemalar kan? Jadi kita tulis 14 X. X ialah buku rujukan. Sebab dia cakap harga sebuah buku rujukan adalah Rp14. Jadi 14 buku rujukan. Oke. Kemudian kita tambah. Kenapa tambah? Sebab dia cakap Taufik ini, dia punya duit maksimum yang dia boleh belanja ini adalah 100. Jadi arti dia, apa yang kita buat di sini, kita buat macam ni. 14X tambah 9Y. Oke. Semua ini kita darab dan tambah, dia tidak boleh melebihi 100. Tapi dia boleh sama dengan 100. Maka apa tata tanda yang sesuai di sini? Oke, tidak boleh melebihi arti dia kecil. Oke. Tapi 100 itu termasukkan. Sama atau sama dengan lah. Oke. Kurang atau sama dengan. Kurang atau sama dengan berapa? 100.
Itu jawabannya. Oke. Dan kamu boleh coba perhatikan, oke, penyelesaiannya macam mana. Ini deh. Oke. Itulah sebabnya. Oke, baik. Boleh paham semua? Cikgu harap semua boleh paham. Oke. Yang ini nanti kita akan masuk contoh 2. Tapi apa yang cikgu mau kamu buat, ini adalah latihan pada hari ini. Yang cikgu mau kamu buat ya. Soalan E, cikgu akan bincangkan bersama kamu sekarang. B, C, dan D, kamu coba buat sendiri ya. Oke, ingat, macam mana mau tulis suatu suatu ketaksamaan linear itu, dia mesti ada E, X, tambah B, Y, kemudian tata tanda, 4 tata tanda itu, kalau kamu masih ingat. Lebih kecil, lebih besar, lebih kecil atau sama dengan, lebih besar atau sama dengan. Dan di sini adalah C. Biasanya dia bagi berapa duit yang dia ada sahaja. Oke, berapa jumlah duit yang dia ada. Nah, itu dia punya C. Oke, baik. Jadi kita coba tengok dahulu soalan E. Puan Linda Lim ingin menyediakan hidangan ikan. Hidangan ikan, barangan kan? Yes. Oke, kita jumpa sudah dia punya pemboleh ubah yang pertama, kita tandakan X. Nah, ini nilai ini nanti kita mau kasih Oke. Lepas tu dan udang pemboleh ubah yang kedua. Oke, yaitu Y. Bersempena dengan sambutan hari tahun baru Cina. Lepas tu diberi harga sekilo ikan. Harga ikan. Oke, harga ikan. X ialah ikan kan? Harga ikan ialah Rp25. Oke, ini adalah pemalar dia. Jadi, di sinilah nih. Kita tulis ikut bentuk di atas ya. Yaitu 25. Dan harga sekilo udang ialah 45. Sinilah nih 45. Udang dengan udang, ikan dengan ikan. Oke, jadi Puan Linda Lim ingin membelanjakan jumlah duit. Jumlah itu cikgu sudah bagi tahu ialah dia punya C. Di sini belakang lagi tulis 250. Oke. Jadi apa yang kita mau isi di sini nih? Oke. Jadi di sini sebenarnya kita ambil Rp25 darab dengan dia punya bilangan ikan lah. Oke. Campur. Kita mau campur dulu dua-dua ini, baru kita tentukan sama ada dia tidak boleh lebih ataupun sama dengan atau kurang dari ataupun lebih besar ataupun lebih kecil. Oke. So di sini sudah tentunya kita mau jumlahkan. Oke, jumlahkan kedua-dua ini, tapi harga dia ini macam mana? Tidak boleh lebih, tapi boleh sama dengan Rp250. Paham? Jadi di sini kita telah berjaya membentuk suatu ketaksamaan untuk pernyataan ini. Oke, baik. Inilah ketaksamaan dia. Untuk soalan B, cikgu kasih guide kamu coba buat sendiri ya. Oke. Pak Halim ingin menternak ayam. Oke, ayam sudah jumpa satu pembeli ubah. Inilah dia punya X. Oke, dan itik jumpa lagi satu pembeli ubah di sini yaitu Y dia. Oke. Baik, secara kecil-kecilan untuk menjanakan pendapatan sampingan bagi menguruskan perbelanjaan keluarganya yang semakin meningkat. Jadi, seekor anak ayam berharga. Ini nampak 2 harga. Oke, harga. Kalau jumpa harga ataupun nilai, tengok apa jenis pembeli ubah dia kaitkan. Ayam kan? So, 2X lah, 2 darab dengan ayam. Jadi di sini dan harga seekor anak itik. Itik tadi kita sudah bagi tahu itik ialah Y kan. Oke, jadi berapa dia punya harga? Rp1.50. Jadi 1.50Y. Oke, dan akhirnya dia mesti ada satu jumlah. Nih 500 kan. Sini belakang lo kita tulis. Oke, jadi sekarang persoalannya, apakah tanda yang perlu ditulis di sini dan juga di sini? Oke, kalau dia cakap ini saja duit saya ada, sudah tentu di sini mesti tanda tambah lah. Tapi yang ini macam mana? Oke, kamu coba pikirkan ya. Oke, begitu juga dengan soalan C dan soalan D, coba buat. Jadi itu sahaja kerja rumah pada hari ini. Dan begitu juga dengan pembelajaran pada hari ini. Oke, kita sampai di sini sahaja. Oke, pada pembelajaran yang seterusnya kita akan masuk lagi tajuk yang baru. Oke, jadi sila hantar kerja rumah ini sebelum hari Jumaat lah. Oke, sebelum hari Jumaat. Dan semoga kamu semua stay safe di rumah. Oke, ada apa-apa persoalan, kita seperti biasa bincang dalam WhatsApp group. Oke, dan kalau tidak mau bincang dalam WhatsApp group, kamu boleh PM saya.
Oke, PM saja saya. Sebab ada pelajar yang malu-malu mau PM, mau bincang dalam WhatsApp group. Oke, jadi itu sahaja daripada saya pada hari ini. Sekian dan terima kasih.